daripada Mahakir Al-Azhar Syubra Mesir. Dan beliau yang terakhir sekarang ini berada sebagai jawatan Timbalan Pengarah Akademik Darul Quran Jakir. Itu baru. Kalau sebelum ni kita biasa tengok di Masjid Negeri kan, dan terbaru telah dinaik ke tempat Timbalan Pengarah Akademik Darul Quran Jakir. Alhamdulillah bersama kita ni, dan itu maklumat yang ringkas sangat. Kalau nak dibacakan semua ni memang tak habis lah kan. Masya Allah, sesuai dengan kedudukan Al-Fadhil Doktor. Baik, Al-Fadhil Doktor, saya ada satu soalan untuk dijelaskan kepada kita semua. Apakah arti seseorang itu bertauhid? Apakah arti dia? Kita biasa dengar bertauhid. Apa arti sebenarnya bertauhid itu? Terutama dalam kaitan dengan ibadat solat itu sendiri, insyaAllah. Jadi mungkin Al-Fadhil Doktor boleh uraikan dan jelaskan kepada hadirin semua, insyaAllah. Falyatafadhal mashkura wa ma'jura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya muliakan guru kita Ustaz Rahman, guru kita Ustaz Kushairi, para asatidah, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertamanya syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pagi ini kita dapat bersama-sama bermutakarah berkaitan dengan hubungan di antara ilmu tauhid dalam ibadah kita. Jadi sebelum kita menceritakan tentang kaitan di antara ilmu tauhid dengan salat, perlu kita tahu dahulu apakah yang dimaksudkan dengan tauhid tersebut dan bagaimana tauhid itu direalisasikan dalam kehidupan sebagai seorang yang bertauhid. Secara ringkas, bila kita membahaskan tentang tauhid, kita sedang membahaskan tentang satu istilah, yaitu berkaitan dengan wahada yuwahidu tauhidan fahuwa muwahhid. Jadi bila kita membahaskan tentang tauhid, kita membahaskan tentang perbuatan, kerana manusia ini tidak dihukum dengan dirinya, tetapi dikira terhadap perbuatan dirinya. Ini yang kita bahas di dalam ilmu usul fiqh, yaitu berkaitan dengan al-mahkum alaih, yaitu seseorang yang dibebankan dengan satu-satu hukum, sama ada wajib, sama ada dia sunat, itu terkait dengan perbuatan. Melaksanakan sembahyang itu adalah wajib, maka diwajibkan kepada seorang yang dibebankan dengan pertanggungjawaban dengan syarat dia berakal dan juga sudah balik. Itu dikatakan sebagai mukallaf. Baik, perbuatan itu yang dihukumkan. Kalau meninggalkan sembahyang itu perbuatannya haram. Kalau melakukan sembahyang tergantung sembahyang. Kalau sembahyangnya sunat, maka dikira sunat. Kalau perbuatannya haram, wajib, dikira wajib ataupun haram. Demikian khinzir itu tidak dihukumkan badannya haram, tetapi haram itu ialah perbuatan menyentuh atau perbuatan makan, maka itu dihukumkan. Demikian dalam masalah akidah ini, kepercayaan seseorang mentauhidkan Allah ini perbuatan, maka perbuatan mentauhidkan, mengesahkan Allah Ta'ala ini yang diwajibkan kepada kita. Cuma apakah yang dituntut dengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi untuk kita menceritakan dalam tempoh yang agak terbatas, saya cuma nak bawakan daripada kitab ini, yaitu Hasyiah Azal Qaul
'alal hudhudi. Kitab ini saya mengaji di Kedah dengan Bapak Ismail. Jadi saya istifadah sedikit daripada kitab ini. Jadi boleh kita bincang-bincangkan. Kalau tuan-tuan tak faham, tanya. Saya ini kalau bercakap secara tak formal tak pandai. Saya akan cakap secara formal. Baik, tapi boleh kalau kita nak tak formal, maknanya tuan-tuan nak bertanya, tanya. Baik. Saya bawa sedikit kitab, yaitu potongan daripada Hasyiah Asy'ari berkenaan dengan tauhid yang kita katakan sebagai ma'rifatullah, yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Mengesahkan Allah Subhanahu wa taala itu bertitik tolak daripada mengenal Allah yang dipanggil ma'rifah. Perbahasan ma'rifah ini tuan-tuan boleh tengok di dalam ilmu tauhid, yaitu dari satu keyakinan yang jazam, yang yakin dan tidak akan berubah, bertitik tolak daripada dalil. Itu dikatakan ma'rifah. Artinya kalau tuan-tuan mempunyai keyakinan tetapi tidak jazam, tidak sampai kepada 100%, itu tidak dikatakan bertauhid. Kalaupun yakin, dia mesti bertepatan dengan yang sebenar dan mesti berdasarkan kepada dalil. Kalau tidak ada dalil, walaupun kita punya akidah itu benar, itu tidak dinamakan sebagai ma'rifat. Maknanya, tuan-tuan, sepanjang kehidupan ini dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengenali Allah. Siapa Allah tersebut? Dan mengenalnya mesti berdasarkan kepada dalil, mesti bertepatan dengan yang sebenar, dan mesti yakin yang tidak akan berubah. Itu adalah ma'rifat. Baik. Apa kata Al-Imam Syarqawi? Dia kata, ini adalah annal imana yutlabu 'alal ma'rifati. Ketahui olehmu bahawasanya keimanan itu dikatakan terhadap al-ma'rifah. Makna ma'rifat itu adalah iman. Ma'rifat itu merupakan iman yang saya katakan tadi, yaitu keyakinan yang bertepatan dengan yang sebenar, kemudian ada dalilnya. Dalam masalah ini yang kita katakan tadi ialah ma'rifat, yaitu pengetahuan. Adakah sekadar pengetahuan? Maknanya dikatakan bahawasanya wa ala hadisin nafsi, tidak sekadar kepada ma'rifat, bahkan kepada hadisun nafsi, yaitu bisikan hati. At-tabi'u lil ma'rifah, yang mengikut ma'rifat tersebut. Maknanya tidak sekadar tahu, tetapi karena ada satu lagi, yaitu bisikan hati yang mengikut ma'rifat tersebut. Maknanya apa? Maknanya ialah pada zaman Nabi SAW, ini jawaban berdasarkan kepada kisah, yaitu pada zaman Nabi SAW, Abu Lahab dia tahu bahawasanya Nabi itu benar. Abu Jahal dia tahu Nabi itu benar. Dan Fir'aun pernah ke satu ketika membenarkan Nabi Musa alaihissalam. Tetapi yang menjadi permasalahannya ialah pengikut-pengikut dia. Seandainya Fir'aun beriman dengan Nabi Musa alaihissalam, nescaya kepentingan mereka akan terbuka. Maka oleh karena itu mereka mengatakan kepada Fir'aun bahawasanya engkau menyembah, engkau tiba-tiba engkau nak menyembah pula lagi Tuhan Nabi Musa alaihissalam. Akhirnya Fir'aun tak jadi nak beriman. Tapi maknanya apa dia? Ada satu keakuran daripada Fir'aun. Dia tahu bahawasanya ini adalah benar. Abu Jahal, Abu Lahab, dia tahu ini adalah benar. Yang menjadi permasalahannya ialah hadisun nafsi at-tabi'u lil ma'rifah, yaitu bisikan jiwa. Al-iz'an artinya ialah keakuran terhadap bahawasanya pengetahuan makrifat yang ada pada diri dia. Artinya bila dia tahu Allah itu Tuhan, Nabi Muhammad itu Rasul,
dan segala cita-cita berkenaan dengan al-ghaibiyah itu benar, maka bagaimana bisikan hati dia? Adakah mengiyakan atau tidak mengiyakan? Kalau seandainya dia mengiyakan, itulah dikatakan beriman, ini dikatakan bertauhid. Saya ringkaskan lagi. Kalau kita nak makrifat kepada Allah Ta'ala, kita perlu tahu perbahasan berkaitan dengan sifat 20. Kita kena tahu berkaitan dengan Nabi SAW. Kemudian kita kena tahu berkaitan dengan al-ghaibiyat, perkara-perkara ghaib. Dan setelah kita tahu, kena ada dalam hati kita ialah akur bahawasanya ini adalah Allah Ta'ala dan ini sifat-sifatnya yang wajib bagi Allah Ta'ala, dan ini sifat mustahil yang mustahil ada pada Allah, ini sifat yang harusnya ada pada Allah Ta'ala. Ini adalah Rasul yang ada sifat-sifat wajibnya, dan ini berkaitan dengan hari kiamat itu benar, berkaitan dengan qada itu benar, berkaitan dengan alam kubur itu benar. Setelah diketahui, maka iz'an tunduk dalam hatinya, akur hatinya bahawa ketiga-tiga ini adalah satu perkara yang mesti diimani, mesti diyakini, dan tidak boleh kurang keyakinan tersebut. Kalau seandainya adalah perkara ini di dalam hati seseorang, orang ini dikatakan orang yang bertauhid. Maknanya kalau kita tak pernah kenal sifat 20, tak pernah tahu sifat 20, tak tahu kita sifat Allah Ta'ala, bagaimana kita nak membenarkan? Bagaimana kita nak iz'an dalam hati kita bahawasanya Allah itu wujud, Allah itu qidam, Allah itu baqa, sampai Allah itu mutakalliman. Bukan berarti tuan-tuan mesti tahu segala ta'alluqatul ma'ani, kena tahu semua ta'alluq sifat ma'ani, bukan demikian. Kerana pembahasan sifat ma'ani ini dan ta'alluqnya merupakan sebahagian daripada rawamid ilmu kalam, sebahagian daripada perkara yang sangat rumit dalam perbahasan ilmu akidah. Contoh, sifat iradat itu ada atau tidak ta'alluq salat, ta'alluq tanjizi hadis. Ini jadi satu perkara yang sukar untuk kita jelaskan dan untuk kita faham. Ta'alluq tanjizi qadim itu ada pada sifat iradah. Kalau tanjizi hadis ada pada sifat iradah, artinya berlaku perubahan. Ini yang dibahaskan ta'alluq ini bukan level semua, dia level para guru. Maknanya para guru dia kena tahu ta'alluq ma'ani. Tapi orang awam, orang yang mengaji tidak perlu tahu sampai ke situ, tidak wajib itu sampai di situ. Dia kena tahu bahawasanya Allah itu bersifat iradah. Dalilnya apa dia? Adanya alam ini. Allah menjadikan alam ini mustahil tidak ada sifat iradah. Dengan arti kata Allah dipaksa menjadikan alam ini kalau tidak ada sifat iradah dia. Atau Allah tercipta alam di luar kehendak dia, itu juga mustahil. Maka adanya alam ini menunjukkan Allah itu bersifat iradat, dan kita yakin orang ini ada ma'rifat. Orang ini dikatakan dia berma'rifat, dia bertauhid. Kalau seandainya kita tahu Allah bersifat iradat, orang ini tidak dikatakan ahli ma'rifat dan tidak bertauhid. Demikian sifat kudrat Allah Ta'ala. Wa kata boleh tak kalau kita minta kepada Allah, Allah jadikan sesuatu sesuai dengan permintaan kita. Kalau dia bertauhid, dia kata minta kepada Allah, tetapi Allah sudah ada jawabannya. Sebelum kita minta, Allah dah ada jawaban dia, sama ada dapat atau tidak. Kenapa? Karena Allah tidak terkait ke perbuatannya dengan kehendak itu bergantung kepada setiap manusia. Bahkan kehendak Allah lah yang mengatasi kehendak setiap manusia. Tuan-tuan katakan nak pergi kedai jam 9, delay 9 dan akhirnya keluar daripada rumah kita, sedangkan kita jam 9. Kehendak siapa yang menang? Kehendak Allah. Allah mengkehendaki 9 minit, bukan jam 9 sebagaimana kehendak kita. Bila kehendak kita sudah dibatasi oleh kehendak Allah, maka ketahui kita mengetahui bahawasanya ada satu kehendak lain yang sudah menandingi atau mengatasi kehendak kita, itulah kehendak Allah.
Kalau kita beriman seperti itu maknanya kita bertauhid. Tapi mesti faham berkaitan dengan ilmu tauhid dan ada keakuran dalam jiwa kita terhadap tauhid tersebut. Kalau tidak, arti kita tidak bertauhid lagi. Apa kata Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam hikam? Dia kata, arih nafsaka minat tadbir. Arih nafsaka minat tadbir artinya rehatkan dirimu daripada mengganggu urus tadbir Allah Ta'ala. Fama qama ghairuka anka la takum anta binafsi. Yang sudah diuruskan oleh satu pihak yang lain, maka kamu tidak perlu lagi untuk mengurus bagi pihak dirimu. Siapa pihak lain yang mengurus itu? Itu pihak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau itu bukan dan kita bertauhid. Boleh paham tuan? Cuma di pemikiran kita, apa beza kita dengan Mu'tazilah, beza apa dengan Jabariyah? Kalau kita seperti itu, adakah kita Jabariyah? Atau kita berusaha bersungguh-sungguh, adakah kita Qadariyah? Sebab itu ulama menyebutkan bahawasanya firman Allah Ta'ala min baini farzin wa damin labanan khalisan sa'ilan lisyaribin, itu adalah satu isyarat kepada fahaman ahli sunnati wal jamaah min baini farzin wa damin. Min baini farzin nanti di antara najis wa damin dan darah keluar daripada celahnya susu yang sangat bersih. Maknanya di antara fahaman yang melampau dan fahaman yang terlalu longgar, ketat dan terlalu longgar, keluar di tengah-tengahnya fahaman ahli sunnah yang tidak terlalu longgar dan tidak terlalu ketat. Itulah ahli sunnah. Maknanya kalau Jabariyah mengatakan semuanya Allah Ta'ala berlaku, Qadariyah daripada Mu'tazilah mengatakan semuanya manusia menentukan, maka di antara tengah-tengah itu keluarnya ahli sunnah yang mengatakan manusia perlu berusaha seperti Qadariyah. Hakikatnya ada seperti Jabariyah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ialah seolah-olahnya zahirnya Qadariyah, batinnya Jabariyah. Itu. Tapi kalau kita nak fahamkan Jabariyah dan Qadariyah ini perlu pula kita menjelaskan lebih panjang lagi. Tapi kesimpulannya ialah bertauhid tadi perlu ada ilmu dan ma'rifah. Setelah itu kena ada iz'an di dalam diri, tunduk dan patuh terhadap apa yang kita ketahui dan kita yakinkan. Wallahu a'lam. InsyaAllah, tabarakallah. Banyak lebar untuk mukadimah tu, untuk sedih bagi tu. Kita tahu faham kita faham ni mana. Baik, alhamdulillah. Satu pencerahan yang orang kata sangat ilmiah. Tapi sebagai khulasanya ibu ayah sekalian, tauhid ini untuk peringkat kita yang sebagai umum orang awam ni, yang mula-mula sekalian kita kena tahu tentang uluhiyat. Uluhiyat itu ketuhanan, kemudian nubuat, kenabian, kemudian yang ketiga ialah ghaibiyat. Jadi kita faham jelaskan benda tu, tak perlu kita nak fikir seperti mana yang Al-Fadhil Doktor tadi kata tadi. Nak faham tentang ta'alluqat, ta'alluq ma'ani, 7 sifat ma'ani ni, Masya Allah. Kalau sekadar dengar tu boleh lah. Tapi ibu ayah ni saya rasa ada level tu. Buat saya pernah mengajar saya dulu muda tu, punya soalan tu level dia tu, saya tangguh dulu lah. Ada juga yang tak mampu nak jawab kan, sebab dah dengar jadi dia terfikir. Ala kulli hal, insyaAllah kalau ibu ayah ada soalan yang berkait dengan mungkin terasa nak memahami, mungkin jawapan yang ringkas, insyaAllah Dr. Yusri akan beritahu kepada kita. Baik, untuk pusingan seterusnya ada 2 soalan Ustaz. Pertama, bagaimanakah tauhid digabungkan dengan tasawuf dalam kehidupan seorang manusia? Bagaimana tauhid ini dapat dikaitkan dengan tasawuf dalam kehidupan manusia? Soalan pertama. Soalan yang kedua, adakah boleh seseorang itu mengasingkan tasawuf dan tauhid dalam beribadah?
Soalan pertama, bagaimana tauhid digabung dengan tasawuf dalam kehidupan? Soalan kedua, adakah seseorang itu boleh mengasingkan tasawuf dan tauhid dalam beribadah? Fadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Ustaz Rahman. Saya nak simpulkan kaitan dengan soalan itu seperti ini, yaitu kita dalam dua pintu daripada dewan ini, pintu di belakang, pintu keluar, satu pintu masuknya dua, tapi pintu keluarnya satu. Artinya ya, untuk keluar ke pintu yang satu ini, dia masuk dua pintu sekali. Pertama pintu namanya pintu tauhid, yang kedua namanya pintu fiqh, dan pintu di sini kira pintu tasawuf. Baik, pintu tasawuf yang ini dia adalah kelangsungan daripada pintu tauhid dan juga pintu fiqh. Seorang yang bertasawuf, dia tidak boleh terus bertasawuf tanpa dia melalui pintu tauhid dan juga pintu fiqh. Tuan-tuan mungkin boleh tengok dalam YouTube pun ada ahli ma'rifat. Dia mengatakan dia ma'rifat level tinggi, dan dia tidak mengikut syariat Nabi Muhammad. Syariat yang diikut syariat Nabi Khidir alaihi salam. Dia kata syariat ahli sufi ialah syariatnya Nabi Khidir alaihi salam, bukan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi Muhammad ini syariat kepada orang-orang ahli zahir. Ini kata dia. Dia kata ma'rifat yang mereka kaji ini ialah berdasarkan kepada syariat Nabi Khidir alaihi salam. Kalau kita syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ilmu kulit. Baik. Itu bagi pandangan dia. Adakah benar? Itu tidak benar. Sebab kenapa tidak benar? Dia tidak masuk dua pintu ini yang memustahilkan dirinya untuk keluar ke pintu sini. Kalau dia masuk pintu sana, masuk pintu sini, boleh keluar pintu sini. Katakan ada dua pintu di belakang, di kanan semua tak ada pintu. Tiba-tiba dia nak pergi ke depan, tanpa dia lalu pintu sana, pintu sini, dia kata keluar ada pintu, dia keluar pintu tasawuf, itu mustahil. Dia mesti masuk ke dalam dulu, baru dikatakan keluar dari pintu tasawuf. Tapi sudah menunggu di luar sana, kita tak kata dia keluar daripada pintu tasawuf. Dan pintu tasawuf ini dia keluar daripada pintu tauhid dan juga fiqh. Apa kata Syekh Ahmad Zaini Dahlan? Ya, Syekh Sayyid Ahmad bin Syekh Sayyid Zaini Dahlan. Ini ulama besar dalam bidang tasawuf, dalam bidang fiqh, dalam bidang hadis. Dan kalau bidang itu ada pada Syekh Sayyid Ahmad bin Syekh Sayyid Zain Dahlan, dia mufti mazhab Syafi'i di Mekah. Dia karang sebuah kitab yaitu Taqribul Usul li Tasnidil Usul ila Ma'rifatillah wa Rasul. Dalam kitab itu diletakkan satu kaidah, yaitu man izdadat ibadatuhu izdadat ma'rifatuh. Barang siapa yang bertambah ibadatnya, maka akan bertambahlah ma'rifatnya kepada Allah Ta'ala. Dalam kitab yang sama, beliau membahagikan ma'rifat yang dimaksudkan itu kepada dua ma'rifat. Yang pertama dikatakan adalah al-ma'rifatul 'ammah, ma'rifat yang umum. Yang kedua al-ma'rifatul khassah, itu ma'rifat yang khas. Maka ma'rifat yang am atau ma'rifat yang ammah, ma'rifat bersifat umum, itu mengajar sifat 20 yang kita kata tadi. Dua pintu yang mesti dia masuk, pintu fiqh, pintu tauhid. Pintu fiqh itu dia beribadah kepada Allah, yang kita kata kaidahnya man izdadat ibadatuh, barang siapa bertambah ibadatnya. Ibadah mesti dengan fiqh. Tak boleh ibadah tanpa fiqh, yang disebut oleh Ustaz Ahmad tadi, yaitu
Orang yang beramal tanpa ilmu, maka amal mudah. Amal, segala amal ini ditolak oleh Allah Ta'ala. Maka apabila dia beramal berdasarkan fiqh, itu pintu masuk dia. Dan berdasarkan tauhid, dia kenal siapa yang dia sembah dengan sifat 20 tadi. Dia tahu Allah itu wujud, tidak, baqa, yang disembah itu laisa kamitslihi syai', mukhalafanil hawadis. Yang disembah itu bersifat qudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, dan kenyataan daripada ma'ani itu terjelma, jelas, dapat dilihat kesannya, yaitu pada sifat ma'nawiyahnya. Itu kita kenal Allah itu mutakallim, Allah itu qadir, bersifat qudrat Allah Ta'ala. Itu semua kita melihat perkara-perkara ini adalah berdasarkan kepada akidah yang benar.